Memang saya jaga saya. Tapi kalau dia tegur, saya kena terima. Tak kena benci dia sebab dia tegur. Tak boleh. Kerana kita sebut, wasyawirhum fil amr. Berundinglah kamu bersama-sama kamu. Dah berunding, faiza azamta. Buat keputusan. Fatawakkal alallah. Dan serah kepada Allah SWT. Itu tradisi kita. Jadi bukan nak angkat orang Cina yang ya, ya, ya. Itu MCA. Bikin balu. Atau Maisim Jasami Velu. Semua dah betul. Saya bukan tambah. Saya pernah pengurusi kabinet Malaysia tau. Ingat main ke dia? Walaupun dia bagi air ni je sekarang. Pengurusi kabinet Malaysia. Bila kalau pengurusi mesyuarat cukup senang. Semua setuju. Tengok MCA belum. Yeah. Yeah, very good, very good, very good sir. I tell you, very good, very good, very good, very good. Taklah dengar, very good.